Mari kita buat beberapa soalan menukarkan pecahan kepada peratus dan menukarkan peratus kepada pecahan. Dan kemudian kita akan pergi ke soalan yang lebih susah. Jadi, soalan yang pertama. Mari kita tukarkan 5 per 24 menjadi peratus. Saya suka tukarkan pecahan ini kepada perpuluhan dahulu. Selepas ia berada dalam perpuluhan, ia agak senang untuk menukarkannya kepada peratus. Cara untuk tukarkan kepada perpuluhan adalah dengan bahagikan penyebut dengan pengangka. Jadi, 5 bahagi 24. Mari kita buat operasi pembahagian. 24 masuk ke dalam 5. Kita akan tambah ruang kosong pada 5. Kerana jawapannya mesti kurang daripada 1. 24 lebih besar daripada 5. Mari letakkan titik perpuluhan kita di sini. Sekarang kita akan mulakan pembahagian pembahagian. Minta maaf. 24 akan membahagi 5 sebanyak 0 kali. 0 darat 24 bersama dengan 0. 5 tolak 0 sama dengan 5. Bawa turun 0 di sini. Okey, lepas kita bawa turun 0 di sini. 24 masuk ke dalam 50 Semuanya so, dua kali. Dua darab dua puluh empat. Itu dua darab empat bersama dengan lapan. Uh, dua darab du dua darab dua sama dengan empat. Jadi empat puluh lapan. Sekarang kita tolak. Lima puluh tolak empat puluh lapan. Kita akan dapat dua. Bawa turun kosong di sebelah situ. Jadi bawa turun kosong sehingga tiada lagi baki. Jadi buah turun satu lagi kosong. 24 tidak boleh bahagi 20. Kosong darat 24 bersamaan dengan kosong. 20 tolak 20 bersamaan dengan 20. Kita bawa turun satu lagi kosong. 24 boleh masuk dalam 200 sebanyak 8 kali. Saya rasa 8 kali. Saya rasa lah. Ya, betul. Sebanyak 8 kali. 8 darab 4 bersamaan dengan 32. Lapan darab dua bersamaan dengan enam belas. Tambah tiga bersamaan dengan sembilan belas. Dua puluh tolak seratus puluh dua. Kita akan dapat lapan. Baru turun satu lagi kosong. 24 boleh bahagi 8 sebanyak 3 kali 80 maaf 3 darab 4 bersamaan dengan 12 uh, baru naik 1 3 darab 2 bersamaan dengan 6 tambah 1 jadi 7 dan anda akan dapat 8 baru turun 1 lagi kosong akan kena 80 Sekali lagi ia boleh dibahagi dengan 24 sebanyak 3 kali Jika 5 per 24 ha, Biasa tulis di sebelah sini 5 per 24 Saya nak kamu faham mengapa ia berulang Setiap kali kita bahagi Kita akan dapat 3 Dan turun ke bawah Kita akan dapat Tujuh puluh dua. Lapan puluh tolak tujuh puluh Kita akan dapat satu lagi lapan puluh. Dan kita akan sentiasa dapat tiga. Jadi lima puluh puluh lapan ialah kosong perpuluhan dua kosong lapan tiga. Jika kita mahukan ia dalam bentuk peratus. Peratus. Perkataan perkataan percent Biasa pisahkan ia Per dan cent Cent bermaksud seratus Ini adalah per seratus Jadi apakah ini? Ini adalah kosong perpuluhan dua, kosong Apakah ini per seratus? Di mana seratus adalah nombor bulat dan itu mungkin mengelirukan anda sedikit. Nilai 0.2083 adalah sama dengan sama dengan 20.83 dan anda daratkan seratus Per seratus Ini adalah berapa banyak kita ada Per seratus peratus Atau anda boleh kata yang ini Bersamaan dengan Dua puluh Perpuluhan Lapan tiga Peratus Mereka adalah sama Cara yang paling cepat untuk tukarkan perpuluhan ke peratus adalah dengan darab 100 dan kemudian letakkan simbol peratus atau jika anda ke belakang anda bahagi dengan 100 dan buang simbol peratus tersebut. Mari kita buat satu lagi soalan. Mari kita tukarkan peratus kepada pecahan pula. Katakanlah saya ada 16% peratus. Ia bermaksud Ia sama juga dengan 16 per 100 16 per 100 Okey Jadi, 16 per Mari kita lihat jika kita, kita boleh kecilkan ia dengan membahagikan ia dengan 4. Jadi kita akan dapat 4 per 25. Dan kita sudah pun siap. Mari kita pergi ke soalan yang lebih mencabar. Baiklah, sebuah TV untuk dijual diiklankan di surat khabar ia mempunyai potongan harga sebanyak 35%. Harga baru ialah 195$. Apakah harga yang sebelum potongan harga? Jika x adalah harga sebelum potongan, jika anda potong ia sebanyak 35% Harga baru adalah $195 Jadi X sama dengan 0.35 Iaitu sama dengan 35% ini Jika saya ambil X dan saya tolak 35% daripada X Saya akan dapat Seratus sembilan puluh lima Kita sekarang hendak mencari nilai x. Anda boleh bayangkan ia sebagai satu x tolak kosong perpuluhan tiga lima x. Ia akan menjadi kosong perpuluhan. 65x. Jika anda tambah 0.65 dan 0.35, anda akan dapat 1. 1 tolak 0.35 ialah 0.65x. Iaitu bersamaan dengan 195. Sekarang, anda boleh bahagikan kedua-dua belah persamaan ini Sebenarnya saya lebih suka tekankan ia ke dalam pecahan dahulu. Jika anda ada 65 per 100 X sama dengan 195. Baiklah, sekarang kita boleh darabkan kedua-dua belah persamaan ini. Sebelum itu, biasa ringkaskan pecahan ini terdahulu. dahulu. Saya boleh dengan pengangka dan penyebut dengan 5 Jadi Ia bersamaan dengan 13 per 20 Kita akan dapat 13 per 20 X Sama dengan 195 Sekarang kita boleh darabkan kedua-dua belah persamaan ini Jadi 20 per 13 Darab itu sama dengan 195 darab 20 per 13. Ini akan terbatal. Kita akan dapat X sama dengan 195 darab 20 per 13. Biar saya kirakan biasa kira menggunakan kalkulator. Jadi 195 darab 20 bahagi 13 Bersamaan dengan 300 Jadi harga sebelum potongan adalah 300 dolar Sebenarnya 195 dolar boleh dibahagi dengan 13 Saya patut boleh kira tanpa menggunakan kalkulator Jadi harga asalnya adalah 300 dolar Anda ambil 35% daripada 300 dolar itu Iaitu 105 dolar Anda akan Tinggal dengan 195 dolar Itulah harga asal kita 300 dolar Mari kita buat satu lagi soalan. Seorang pekerja kedai dibayar $9.50 per jam. Jika dia bekerja selama setahun, gajinya akan naik sebanyak 12%. Berapakah kadar per jam dia yang baru selepas mendapat kenaikan gaji? Sekarang, dia mendapat 9 dolar dan 50 sen. Jika dia bekerja selama setahun, dia akan dapat 9.50 tambah 12 peratus darab 9.50 kosong. Itulah kenaikan gajinya. Jadi keseluruhan ini akan menjadi kadar per jam yang baru untuk pekerja tersebut ia adalah sama dengan 9.50 tambah kita tukangkan kepada perpuluhan dulu 012 darab 9.50 sama sahaja dengan 1 darab 9.50 darab 0.12 darab 9.50 ini adalah sama dengan 1.12 Saya hanya tambah itu dan itu Untuk dapatkan ini Darab 9.50 Kita akan meningkat dari 9.50 Sebanyak 12% anda sudah ada 9.50 tambah 12 peratus. Ia adalah 1.12 darab 9.50 sama dengan jadi 9.50 darab 1.12 2 darab kosong sama dengan kosong 2 darab 5 sama dengan 10 2 darab 9 sama dengan 18 Tambah 1 Kita akan dapat 19 <coughs> Saya akan letak kosong di sini 1 darab kosong sama dengan kosong 1 darab 5 sama dengan 5 1 darab 9 sama dengan 9 Mari kita letak 2 kosong di sini 1 darab kosong sama dengan kosong 1 darab 5 bersama dengan 5 1 darab 9 bersamaan dengan 9 Sekarang kita boleh tambahkan ke ini Kosong ini akan bertambah menjadi kosong Ini pun sama 9 darab 5 sama dengan 14. 2 darab 2 tambah 9 sama dengan 11. Tambah 5. Sama dengan 16. 1 tambah 9. Sama dengan 10. Sekarang kita boleh kira titik perpuluhan kita. Kita ada 1, 2, 3-4 nombor di belakang titik perpuluhan. Dalam jawapan kita, kita akan ada 1, 2, 3-4 nombor di belakang titik perpuluhan. Jadi gaji baru dia akan menjadi $10.64 per jam. $10.64 per jam. nilai kosong ini tidak akan Nick ambil kira. Jadi itulah jawapan akhir anda. Mari kita buat satu lagi soalan. Kedai A dan B menjual basikal dan kedua-dua kedai membeli basikal dari pembekal yang sama dengan harga yang sama. Kedai A jual 40% lebih. Maknanya, berapapun harga basikal yang mereka beli, mereka akan jual 40% lebih banyak ataupun lebih tinggi. Manakala kedai B jual 250% lebih tinggi. Kedai B mempunyai jualan kekal dan akan sentiasa menjual pada 60% daripada harga tersebut. Kedai manakah yang mempunyai tawaran terbaik? Katakan mereka berdua membeli basikal mereka. Jadi x bersamaan dengan harga dari pembekal. Harga dari pembekal. Jadi itulah harga yang kedua-dua kedai ini beli basikal mereka. Mereka membeli basikal dari pembekal yang sama pada harga yang sama. Mari kita mula dengan kedai A. Berapakah harga basikal yang kedai A jual? Kedai A menjual dengan harga X tambah 40% daripada X ataupun 0.40 bersamaan dengan 1.4X. Itulah harga yang kedai A tetapkan. Kedai B nampaknya lebih menarik. Kenapa? Mereka menjual 250% lebih tinggi daripada harga asal. Wow. Jadi, x tambah 250% peratus, ataupun 2.5 x 100% peratus lebih bermakna 100% peratus lebih bermakna ada satu lagi x ini adalah 250% peratus. seperti yang kita kata anda boleh bahagi dengan 100 anda akan dapat 2.5 buang 90% ini mereka jual sebanyak X tambah 2.5X bersamaan dengan 3.5X tetapi mereka menjual 60% daripada harga tersebut jadi harga jualan mereka akan menjadi 3.5 x darab harga dari pembekal tolak 0.6 tolak 60% daripada harga ini daripada 3.5x kita boleh katakan 1 darab 3.5x tolak 0.6 darab 3.5x dan ia adalah sama dengan 1 tolak 0.6 darab 3.5x benda yang sama saja ia akan menjadi kosong 0.4 jika anda buang 60% ia bersamaan dengan menjualnya dengan 40% daripada harga asal itulah yang patut kita buat sekarang 60% diskaun adalah sama dengan menjualnya lebih 40% atau menjualnya 0.4 daripada harga asal 3.5x. Mari kita darabkan ia. Jika kita ambil 3.5x darab 0.4 4 darab 5 bersama dengan 20 4 darab 3 bersama dengan 12 Tambah 2 bersama dengan 14 Kita ada 1, 2, Nombor di belakang titik perpuluhan Dua nombor Satu, dua Satu poin empat Jadi mereka akan jual pada harga satu point empat X Jadi dalam kedua-dua buah kedai Harganya adalah sama Katakan mereka beli baskel tu dari, dari pemekal dengan harga seratus dolar di kedai A, anda akan bayar $140 untuk basikal itu. Dan di kedai B, anda akan bayar $140 untuk basikal itu. Tapi di kedai B, anda ingat anda mendapat 60% diskaun.